Terima kasih kerana memilih channel ini untuk mendapatkan berita terbaru setiap hari. Bagi anda yang pertama kali berada dalam channel ini, sila pertimbangkan untuk tekan butang like, subscribe dan komen video ini untuk penambahbaikan pada video akan datang. Berita politik, berita semasa, berita ekonomi, berita kesihatan, pendidikan dan segalanya ada dalam channel ini. Salam sejahtera Malaysia. Berita seterusnya dipetik daripada astroawani.com.my bertajuk Kuli Kecewa Tidak Dapat Jadi PM Kata Nazri Aziz. Tindakan Tengku Razali Hamzah meletak jawatan sebagai pengerusi Jemaah Penasihat UMNO disebabkan kekecewaan beliau tidak dapat jawatan Perdana Menteri, kata Ahli Parlimen Padang Rengas Datuk Seri Muhammad Nazri Abdul Aziz. Nazri menegaskan kekecewaan bekas Presiden Parti Semangat 46 itu jelas kerana tidak ada ahli parlimen UMNO yang menyokong beliau untuk jawatan Perdana Menteri. Katanya, masa tanda tangan surat sokongan dan ketika majlis menghadapnya di Pertuan Agong, hanya 41 ahli parlimen Barisan Nasional yang menyokong Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob. Sepatutnya BN ada 42, tetapi saya difahamkan Kuli calonkan nama beliau sendiri jadi KAMK cuma kami, cuma 41 ahli parlimen yang menyokong Ismail Sabri. Kerana hanya beliau menyokong dirinya untuk jadi perjawatan Perdana Menteri, jadi tidak dapatlah. Jadi agaknya dia kecewa sebab itu letak jawatan pengerusi Jemaah Penasihat. Jawatan itu pun cuma window dressing saja. Tidak ada nasihat beliau yang UMNO pakai, katanya pada Astro Awani. Mengulas lanjut, Nazri menegaskan tindakan Tengku Razali tidak mengejutkan kerana beberapa tindakan ahli parlimen Kuang Musang itu sebelum ini telah menggambarkan beliau tidak bersama UMNO. Sebelum ini, Kuli minta untuk tempat beliau dalam Dewan Rakyat diletakkan berhampiran tempat duduk pembangkang. Kita nak tahu itu untuk apa? UMNO bersama kerajaan. Kalau mahu duduk dekat dengan pembangkang, adakah maknanya beliau sudah tidak bersama UMNO, katanya lagi. Nazri turut mempertikaikan hasrat Tengku Razali yang mahu menghidupkan semula UMNO yang lama. Beliau mendakwa UMNO yang lama diharamkan oleh mahkamah kerana tindakan Tengku Razali yang tewas dalam pemilihan parti 1987. Beliau perlu ingat, disebabkan tewas pemilihan itulah, ada penyokong beliau yang bawa isu pemilihan ke mahkamah dan UMNO diharamkan. Malah beliau tidak bersama UMNO yang baru tetapi menubuhkan Parti Semangat 46 sehingga kita tewas di Kelantan sejak 1990 sehingga sekarang. Jadi dia nak apa, buktikan apa bila nak hidupkan UMNO yang lama? Nak jadi presiden, kalau sayang UMNO, sokonglah kerajaan yang UMNO terajui dan jadi Perdana Menteri, katanya lagi. Pada Rabu, Tengku Razali mengumumkan peletakan jawatan sebagai pengerusi Jemaah Penasihat UMNO. Sehari sebelum itu, pada sidang medianya di Parlimen, Tengku Razali menyatakan hasrat menghidupkan semula UMNO yang lama. Sekian berita, salam sejahtera Malaysia. Bye-bye.